us at ILP Pride. வணக்கம் நண்பர்களே, ஐஎல்பிக்கு வாங்க. Assalamualaikum semua. Marilah join ILP Pride. The best. Hello, 大家早上好. 欢迎你们来到我们 ILP Pride 技术学院。 希望是大家踊跃参与。 Hi, marilah join kami di ILP Pride. Hai, saya lepas ILP Pride. Dah bekerja ya sekarang. Anda bila lagi? Jom masuk ILP Pride. Assalamualaikum. Hai, saya merupakan pelajar lepasan ILP Pride. Jom sertai ILP Pride. Terbaik. Jom masuk ILP Pride. Jom.